apa beza sangat dalam masa 10 tahun. Rupa-rupanya kerja basically the easy fields lah dengan bahasa mudahnya, yang mana mudah untuk kita keluarkan hidrokarbon itu dah habis. Selamat datang ke episod 144 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Khabar Syaril? Alhamdulillah sihat KJ. Ya, saya pun lebih kurang begitulah. Tinggal beberapa hari lagi sebelum kita menyambut 2 tahun KS. Oh, itu kurang penting lah. Saya nak cakap sebelum kita sambut bulan Ramadan, tapi betul juga. Bila kita sambut minggu depan? Ya, dimaklumkan kita sambut oleh tim kita. Mungkin hari yang sama ataupun selang satu hari kot. Lebih kurang. Ulang tahun kedua KS ke ketiga? Kedua KS dan Ramadan, dan insyaAllah kita sama-sama umat Islam boleh buat persiapan daripada sekarang kalau belum lagi untuk sama-sama beribadat, dan kita harap bahawa ibadat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sewaktu bulan puasa nanti. Syaril, saya tahu Syaril duduk di KL City Centre, di sekitar pusat bandar KL lah. Saya duduk di luar sebab saya tidak layak urban renewal duduk di pusat bandar, sebab itu hanya untuk mereka yang maha kaya. Yang duduk di luar KL tu ada satu kawasan yang memang paling mahal kaya lah, yang lebih mahal kaya daripada kawasan pusat Kuala Lumpur lah. Tetapi Syaril sudah pasti sebab duduk di KL, di pusat bandar Kuala Lumpur, Kampung Baru pun mungkin sentiasa ke KLCC. Kerap ke KLCC. Syaril tahu tak, di KLCC ni ada satu fenomena yang sudah menjadi fenomena nasional. Apa tu? Iaitu fenomena lanyard. Oh, betul. Lanyard. Ya. Sebab kalau pergi ke KLCC, selama ini akan ada sekumpulan daripada satu syarikat, tak perlu sebut syarikat apa, yang bangga. Sangat berbangga. Ya, seperti mana satu kumpulan lagi yang pergi ke satu sekolah berasrama penuh. Banyak sekolah macam tu. Especially satu lah. Especially satu yang dia ada punya bos dia sekarang yang sentiasa pakai lanyard tu pada hari yang tertentu. Ahli keluarga saya pun macam tu, saya tak boleh lebih-lebih sangat dari sekolah itu. I mean, tapi these guys peaked at school lah. Sorry. Anyway, itu sekolah. Tetapi yang lanyard korporat ni, ada satu lanyard dia colour yang tertentu lah. Betul. Colour green. Tak silap, hari Sabtu Ahad pun dia pakai juga. Dia pakai juga. Tetapi saya tengok my observation lah, sebagai seorang yang jarang ke KLCC, my observation sejak sebulan 2 ni kurang nampak lanyard. Oh, dia dah tak sangat menunjuk. Kurang sikit nampak lanyard ni. Ada krisis identiti, ada krisis keyakinan. Ya, jom kita cakap dengan terbuka. Apa yang kita maksudkan of course adalah sahabat-sahabat kita di Petronas. Lanyard yang saya sebut adalah Petronas Green. Banyak ketidaktentuan sekarang ni berkenaan dengan Petronas, dan hari itu kita dah sentuh sedikit berkenaan dengan Petronas. Tetapi saya bangkitkan isu ni, Syaril, sebab baru-baru ni saya ada baca satu artikel dalam Malaysia Kini, di mana ada seorang senior journalist yang mencadangkan satu idea yang pernah saya dengar sebelum ini pun, iaitu supaya syarikat Petronas, bukan dia punya subsidiary, sebab ada subsidiary Petronas yang telah pun diapungkan di Bursa Malaysia, tetapi untuk kita senaraikan syarikat induk Petronas, seperti mana yang telah dibuat oleh Saudi Aramco dan sebagainya, sebagai salah satu langkah untuk pertamanya memastikan bahawa ada sustainability bagi kewangan Petronas, dan juga ada usaha untuk mungkin memindah sebahagian daripada keuntungan itu kepada kerajaan dan juga kepada rakyat Malaysia. Cadangan ini datang dalam keadaan dan suasana kita masih lagi tak tahu apa dengan certainty apa yang akan berlaku di Petronas. Sebab apa yang kita tahu adalah kenyataan yang telah dibuat oleh Tengku Tan Sri Taufik, Ketua Pegawai Eksekutif Petronas, yang mengatakan bahawa pada masa yang sesuai, mungkin pada tahun ini akan berlaku satu exercise right sizing. Right sizing ini adalah untuk memastikan bahawa saiz Petronas dari segi fungsi, dari segi bilangan pekerja, dari segi unit-unit perniagaan mereka adalah fit for purpose ataupun adalah yang paling relevan
bagi keadaan yang ada pada hari ini. Mungkin Syaril boleh bagi sedikit explainer tentang keadaan dunia yang menuntut supaya Petronas buat langkah tersebut. Sebab saya juga bangkitkan benda ni. So, ada sekarang ni tengah parlimen. Jadi dalam perbahasan ada pelbagai isu yang dibangkitkan. Ada isu-isu yang saya rasa berasas. Dan of course, since it's parliament, ada isu-isu yang just shots in the dark lah. Tetapi shots in the dark ini ataupun saja tikam saja, dia akan jadi perkara-perkara ataupun topik perbualan di kalangan rakyat yang mungkin tak tahu, dan mudah untuk mengatakan bahawa ini adalah disebabkan apa yang berlaku di Sarawak, ini adalah disebabkan politik, puluhan ribu kerja akan digugurkan daripada Petronas. We want to explain a bit again. Ya, kita bincang ringkas tempoh hari waktu episod Kena Soal, dan pada pandangan saya kalau nak jelaskan, pertama kita kena faham kedudukan unik Petronas ni. Dia syarikat minyak negara, national oil company, tapi dia juga syarikat minyak yang antarabangsa, international oil company. Pada masa yang sama, bukan hanya semata-mata NOC sebab dimiliki oleh kerajaan ataupun dimiliki oleh Malaysia, tetapi dia juga memainkan peranan membangunkan industri, menjadi pengawal selia, regulator. So it's more than just a commercial entity. Tak banyak syarikat-syarikat minyak di dunia, mungkin tak keterlaluan saya kata tak ada lagi syarikat minyak di dunia yang mempunyai sifat sebegitu yang saya jelaskan tentang Petronas. Satu saja kot, NOC. Satu saja NOC yang regulator dan syarikat minyak. Yes, saya semua. So Petronas maybe the only one, right? The only one with that function and that sifat lah. So apa yang sedang berlaku di dunia selain daripada yang kita sedia maklum, keadaan geopolitik yang tidak menentu, yang kita boleh bincang sedikit sebanyak nanti. Tapi sebelum pergi jauh KJ, mungkin tentang industri minyak dan gas tu sendiri, yang mana kalau kita baca semenjak episod Kena Soal tu, saya study lebih banyak, tanya dengan kawan-kawan yang lanyard dan yang bukan lanyard, yang mempunyai supply chain bersama dengan geng lanyard, semuanya mengatakan bahawa industri minyak dan gas ni sudah berubah dengan sangat deras dalam tempoh 10 tahun. Saya pernah bergiat dalam industri tersebut about 10 years ago. It's very different now. So contoh kenapa dia kata sangat berbeza. Satu ialah macam kita sebut tempoh hari, otomasi dan kecerdasan buatan telah mengubah cara penggunaan sumber manusia. So that's one. Kedua ialah kos untuk drilling, untuk membina, mencari gali, mengeluarkan production minyak dan gas itu pun sudah meningkat dengan besar. Saya tanya, apa beza sangat dalam masa 10 tahun? Rupa-rupanya KJ, basically the easy fields lah dengan bahasa mudahnya, yang mana mudah untuk kita keluarkan hydrocarbon itu dah habis. Dulu cucuk dapat. Lebih kurang macam tu lah kan. Especially domestic, tapi juga dalam field antarabangsa. So the cost of production, drilling, everything is higher. Tambah lagi dengan inflasi, manpower cost naik dan sebagainya. Semua ini memberikan satu gambaran di mana industri itu sendiri, cost structure dia sudah berbeza. Apabila datang keadaan sebegitu dan Petronas memainkan peranan macam saya sebut tadi, bukan hanya sebagai entiti komersial, maka persoalannya timbul. Adakah Petronas mampu untuk steady buat macam business as usual, ataupun terpaksa membuat langkah-langkah drastik sekarang supaya tidak terlewat? Kalau tunggu terlalu lama, maka ia terpaksa buat benda yang lebih sakit ataupun lebih susah, lebih perit daripada apa yang sekarang ni perlu dibuat, iaitu seperti Tengku Taufik sebut dan Sri Tengku Taufik sebut, untuk right sizing, dan itu yang keadaan dalam industri dan sedikit sebanyak geopolitik yang menyebabkan perkara ni saya rasa wajar dipertimbangkan. Saya nak tambah sikit kepada cabaran yang dihadapi oleh Petronas supaya pendengar dan juga penonton KS memahami dengan lebih mendalam. Selain daripada apa yang Syaril sebutkan tadi, sekarang ini banyak dalam dunia korporat lah, dunia perniagaan. Saya rasa Syaril sebagai seorang penasihat korporat tahu tentang benda ni. Banyak pematuhan kepada agenda sustainability ataupun agenda kelestarian, agenda alam sekitar, agenda komitmen terhadap usaha untuk memastikan bahawa kita berjuang menentukan bahawa pemanasan global itu dapat dikawal dan sebagainya. Dan Petronas ini ada dalam satu industri yang mana sinonim dengan perkara ini, sebab mereka terlibat dalam hydrocarbon dan footprint carbon ataupun pengeluaran karbon daripada syarikat seperti Petronas sudah pasti adalah sangat besar. Jadi compliance cost dalam keadaan hari ini, kalau dulu-dulu
tak ada kita fikir sangat pasal benda ni lah. Kalau dulu dia bagi carbon dioxide itu keluar saja, vent saja. Sekarang ni kena capture, kena sequester, kena letak balik. Dan ini juga menambah kos yang tidak ada zaman-zaman dulu. Zaman-zaman dulu kita macam Syaril katalah, cari gali lagi senang, bukanlah benda yang too easy, tetapi dia cucuk saja dia ada kat situ. Sekarang ni mungkin kena pergi vertical, kena pergi horizontal, tambah kos, lepas tu kena capture dia punya carbon. Itu semua menambah kos. Ada juga peluang-peluang yang mungkin terbatas, yang selama ini kita melihat sebagai ramalan untuk zaman ataupun untuk masa hadapan, keuntungan dan juga pendapatan Petronas, tetapi belum lagi resolve lagi. Sebagai contoh, beberapa dasar kerajaan yang belum lagi dimuktamadkan, yang berkaitan dengan CCUS, yang berkaitan dengan carbon tax, dan itu menambah ketidaktentuan ataupun uncertainty terhadap kos yang bakal ditanggung oleh Petronas satu hari nanti. Dan kedua adalah banyak kawasan yang mana kita tahu ada reserve di situ, tetapi masih lagi belum selesai dari segi pertindihan boundary ataupun dengan negara lain. Sebagai contoh dengan Indonesia, ini banyak kawasan-kawasan reserve yang kita tahu ada gas, tetapi tak dapat diusahakan, tak dapat dibuat exploration, disebabkan masih belum ada ketentuan dari segi overlapping claim tersebut. Dan yang ketiga, mengulangi poin yang saya sebutkan tadi, adalah keadaan geopolitik lah. Keadaan geopolitik ini bukan hanya soal kemenangan Trump dan usaha beliau untuk memastikan bahawa bekalan minyak daripada Amerika Syarikat itu ditingkatkan sebab dia drill baby drill. Tetapi juga mungkin Syaril ada tengok beberapa hari yang lepas satu perkembangan yang agak mengejutkan, yang sekarang ini disebut sebagai capitulation ataupun satu tindakan mengalah Trump terhadap Putin, yang mengatakan bahawa basically we are not going, ambillah Ukraine, we are not going to be there for Ukraine. Dan kalau ini berlaku dan natijahnya sudah pasti adalah Russia akan diintegrasikan semula dalam ekonomi dunia, termasuklah bekalan gas daripada Rusia yang mungkin selama ini berdepan dengan sekatan sanctions. Dan maka ambil daripada poin akhir tersebut, bukan hanya kos tapi revenue itu sendirilah. Sebab kalau harga gas merudum disebabkan tambahan bekalan yang mendadak, maka itu juga akan menjadi cabaran kepada unjuran untuk Petronas itu sendiri. I guess the question kita dah sebut tentang cabaran, kita dah sebut tentang cabaran dalaman, domestik, cabaran luaran, geopolitik. Persoalannya timbul bagaimana kita sebagai sebuah masyarakat dan juga the whole system nak reaksi kepada perkara ini. Sebab Petronas adalah the major player here untuk membuat right sizing dan apa saja modernisasi yang hendak dibuat yang akan menyebabkan kepada beberapa kesan dari segi pekerjaan dan sebagainya. Apa yang boleh bukan hanya Petronas buat, tetapi dari segi sistem pendidikan kita, dari segi retraining yang mungkin Petronas kena buat, tapi juga agensi-agensi kerajaan lain mungkin boleh mainkan peranan. Di sinilah saya nak tanya KJ, pengalaman KJ sendiri, ahli kerajaan dahulu. Ada tak something like this ever happen in your experience where kerajaan has to step in dan as part of the response membuat perubahan-perubahan dasar? Perubahan dasar untuk dari segi apa tu? Dari segi mungkin kita mulakan dari segi pendidikan dan kemahiran lah itu sendiri kan. As a reaction to something like this, a response to something like this, is there something like contoh IKBN which you oversaw sewaktu menjadi KBS? They supplied a lot of the manpower to I think Johor, Pengerang. Is there conversations that need to happen antara kerajaan dan juga Petronas? Saya rasa itu lebih kepada memenuhi keperluan, demand. Macam contoh yang disebut oleh Syaril tadi, IKBN dan juga institut latihan yang lain yang respon kepada demand, respon kepada permintaan yang tambah. Tetapi dalam ini it's not the same. It's more trying to reskill the worker. Yes. Yang kita jangkakan akan terpaksa dikerahkan ke industri lain disebabkan apa yang dihadapi oleh Petronas. So mungkin perbincangan itu sudah pasti perlu dimulakan sekarang ni di dalam kerajaan dan juga Petronas, apa yang akan berlaku.
I feel, Syaril, Petronas akan buat sebarang tindakan sewenang-wenangnya. Sebab Petronas is not a normal oil company. Dia masih lagi NOC. NOC ni apa? NOC ni National Oil Company. National Oil Company ini adalah sebuah syarikat kerajaan, syarikat rakyat yang dimiliki oleh kerajaan bagi pihak rakyat. Dan I don't think it's too far-fetched to say, Syaril, that the guiding principle of Petronas is amanah. Sebab dia memang simpan amanah on behalf, the custodian of the hydrocarbon reserve, on behalf of rakyat Malaysia. And future generations. And future generations. Ini dibuat untuk future generation. Dia tak nak supaya kita survive hari ni, tetapi untuk tahun-tahun akan datang, untuk generasi akan datang, tak cukup. Namun demikian, they have to do something. Dia kata memang kita dalam keadaan di mana kita terpaksa buat sesuatu. But from what I know dan juga I looked into the Syaril, Petronas bila dia berdepan dengan keadaan di mana terpaksa, contohnya pada tahun 2016, you know, dia terpaksa sebab harga minyak turun daripada $100 per barrel sampai ke $30 per barrel. Petronas terpaksa melepaskan lebih kurang dalam 1,000 employee, contract staff pada waktu itu. Tetapi pada masa yang sama, Syaril, I mean, Petronas just minimized it. You know, other companies, ExxonMobil 10,000, BP 4,000, Total 5,000, Schlumberger 20,000. And that's the scale of it also, sebab that amanah lah, Petronas sebagai national oil company, they have this responsibility, ada tanggungjawab terhadap negara juga. Dan kalau kita tengok zaman COVID juga, Exxon dia buang 14,000, Chevron 7,000, Shell 9,000, BP 10,000, and Petronas zero because national service. So apa yang saya nak kata, kalau dia buat pun tahun ini, saya rasa dia akan buat dengan cara yang tersusun, dengan cara yang berhemah dan dengan usaha untuk memastikan bahawa they've identified first. Dia tak akan kata, okay, kumpulan ini akan digugurkan. Dia akan buat betul-betul berdasarkan kepada fungsi pekerjaan itu, berdasarkan kepada perniagaan ni nak invest ke nak divest. Lepas itu baru dia buat rumusan. Ini yang kita mungkin terpaksa ada perbincangan dengan mereka, macam mana kita nak susun terma-terma pemisahan sebelum mereka mungkin offer upskilling, reskilling dan sebagainya. Saya tertarik apa yang KJ sebutkan dari segi sejarah Petronas, yang kalau boleh ini adalah option terakhir lah, dan memang dalam track record mereka sebegitu. Dan bukan hanya pekerja yang kontrak ataupun tetap yang di bawah Petronas KJ, tapi macam kita sebutkan tadi, sebab dia juga pembangun industri, banyak vendor-vendor yang terbina daripada bekalan, rantaian bekalan Petronas itu sendiri. The vendor development program yang siapa yang berkecimpung dalam industri ni akan tahu, dalam minyak dan gas ni ada Bumiputra Vendor Development Program, dan yang telah diperbaharui, tapi lebih kurang macam itulah. There is always a program untuk membangunkan rantaian bekalan supaya SME Malaysia yang banyaknya adalah Bumiputra boleh terbina di bawah payung Petronas. So it's not just the direct staff ataupun the contract staff, but it's also the entire sort of workforce dalam industri minyak dan gas di Malaysia. Itu satu. Saya rasa di negara-negara lain, Shell, BP, Chevron, dia tak ada. It's just commercial lah. VDP, Vendor Development Program, program pembangunan vendor yang khusus yang telah membangunkan all these SMEs, malah yang listed juga. I think maybe your company dulu was part of the Vendor Development Program of Petronas. Yes, for a while it was. And the other thing is dari segi cara untuk buat perkara ini, saya tertarik dengan pengumuman awal oleh Tan Sri Tengku Taufik. Sebab bila saya banding dengan 2016, tak silap saya lagi je, berita 1,000 staff akan diberhentikan pada 2016 tu, dia one shot dia bagi tahu macam tu je. And then obviously they made it happen properly. Tetapi kali ini dia macam nak sebut dahulu dan tanpa menamakan satu angka, memberikan gambaran pada saya, mereka pun belum tentukan apakah angka tersebut. Sebab macam KJ katakan, mereka akan kaji barangkali apakah fungsi-fungsi yang boleh diintegrasikan, yang mana perlu organisasi itu perlu diperbetulkan semula, barulah mereka akan tentukan. Disebabkan pembaharuan itu, maka berapa banyak pekerjaan yang perlu dimahirkan semula, ataupun kalau tak boleh,
perlu diadili dengan sebaik-baiknya. So it's not like they have a number in mind kemudian dia dah nak jalan. Tidak. Dia nak buat dahulu kajian yang mendalam sebelum keputusan dibuat. So saya rasa pendekatan baru ni lebih baik, lebih berpada-pada dan konsisten dengan macam kita kata tadi, fungsi Petronas yang lebih syumul. Syaril, saya rasa isu ni tak akan hilang begitu dan dia akan menjadi lebih panas lagi apabila benda ni akan berlaku. Sebab ni Tengku Tan Sri Taufik sudah sebut bahawa it's going to happen. Dan saya rasa untuk kita berlaku adil kepada semua pihak, sebab KS ni adalah tempat untuk kita membincangkan isu semasa, politik, polisi dan sebagainya, kita akan revisit isu ni lah dari masa ke semasa. Sebab bagi saya, seperti mana yang saya sebutkan tadi, dari segi ekonomi Malaysia, Petronas adalah salah satu daripada crown jewel yang penting. Dan sudah pasti ada banyak spekulasi, ada banyak kebimbangan tentang apa yang akan berlaku disebabkan pengumuman awal yang dibuat oleh CEO Petronas. Kedua adalah spekulasi yang cuba kaitkan benda yang saya faham kenapa orang kaitkan benda macam ni. Tetapi kita nak kena berlaku adil kepada semua pihak dan memahami bahawa realiti dia adalah tidak semudah itu. Ada orang yang akan kaitkan benda ni dengan Sarawak. Ada orang yang akan kaitkan benda ni dengan kestabilan politik. Okey, dengan mudah katalah, oleh kerana apa yang telah berlaku di Sarawak, Petros terutamanya telah berjaya untuk menjadi sole gas aggregator di Sarawak. Maknanya mengawal bekalan gas di Sarawak, mengambil alih daripada Petronas. Itu telah menjejaskan keuntungan Petronas yang menyebabkan tindakan seperti ini perlu dibuatkan. Ataupun salah satu lagi pandangan yang agak sinis adalah apa yang berlaku di Petronas termasuk Sarawak adalah usaha untuk memastikan bahawa sokongan politik dapat diberi kepada kerajaan yang sedia ada dan akhirnya disebabkan kos sokongan politik itu, Petronas akan menjadi mangsa. Tetapi saya rasa untuk kita berlaku adil, kita telah buat research secara bebas dan kita dapati bahawa it's not as easy as that and it's not as simple as that. Ada beberapa perkara lagi termasuk polikrisis yang berlaku di dunia, termasuk kos yang sedang meningkat, termasuk tanggungan yang perlu dihadapi dari segi tanggungjawab sustainability dan juga Petronas sebagai sebuah entiti yang sentiasa pandang ke hadapan, pandang di hadapan kelok perubahan untuk 20-30 tahun akan datang. If you continue with the headcount today, you're not fit for purpose dan Petronas tidak akan wujud 20 tahun lagi. Yeah. Is that fair to say? I think that's fair to say dan itu sebenarnya kenyataan Tengku Taufik. Tapi soalan-soalan tentang pandangan sinis dan sebagainya, terbaik apa tau KJ? Kalau Tengku Taufik sendiri boleh datang ke sofa keluar sekejap, dan kita akan ajukan soalan-soalan ni sebab macam KJ kata, memang orang akan tanya adakah ini kena dengan Sarawak, adakah tidak. And pada pandangan kita percaya apa yang Tengku Taufik keluarkan dalam statement dia, but let's ask him. So harapan kita harap bahawa rakan-rakan Lanyard sedang mendengar dan menonton KS episod kali ini dan boleh sampaikan sikit kepada bos kita Tengku Tan Sri Taufik. Dan I can imagine Syaril, kita tidak akan berada di sini. Kita akan berada di jambatan. Ya, okey agak tu. Wow. Ya, jambatan ya. Yang tingkat 42, 43 mana. Okey agak start agak tu kan. Crazy. Okay, let's see. Lanjut friends. Kita kembali selepas ini. Assalamualaikum dan selamat kembali ke episod 144 Keluar Sekejap. Tadi satu perbincangan yang sangat menarik saya rasa Syaril. Saya rasa kita pun tak skrip banyak perbincangan tadi. I just said maybe we should talk about Petronas a bit. Disebabkan betapa pentingnya Petronas untuk negara kita dan kita harap bahawa pendengar dan penonton KS boleh komen lah kalau ada pandangan, pendapat, kebimbangan, kekhawatiran berkenaan dengan masa depan Petronas. Kita nak supaya ini menjadi ongoing conversation kita di KS supaya rakyat lebih memahami sebab saya rasa ini akan menjadi corporate exercise yang paling besar di Malaysia pada tahun ini barangkali Syaril ya. Ya. Syaril, sekarang ni kecoh di Parlimen berkenaan dengan apa yang dikenali sebagai URA ataupun Urban Renewal Act, Akta Pembaharuan Bandar. Untuk latar belakang,
rang undang-undang ini masih lagi belum lagi dibentang di parlimen sebenarnya. Sebenarnya belum lagi dibawa ke Jabatan Menteri kalau tak silap saya. Masih lagi tengah disemak oleh Jabatan Peguam Negara dan dikatakan akan dibentang di parlimen pada pertengahan tahun ini, pada mungkin sesi kedua tahun ini. Dan akta ini telah pun mencetuskan polemik yang agak besar disebabkan skop akta pembaharuan bandar ni merangkumi pembangunan semula, bangunan sedia ada dan projek terbengkalai. So Syaril sebagai contoh, saya sebut Syaril duduk di KLCC ataupun sekitar pusat bandar Kuala Lumpur. Perasan tak Syaril, ada bangunan-bangunan yang lama, bangunan-bangunan yang dah abandon, yang kita rasa macam why bangunan macam ni tak dibangunkan semula. Kalau kita ambil contoh mungkin di kawasan seperti Jalan Tunku Abdul Rahman dan kawasan-kawasan yang berhampiran dengan Old KL Town, kita melihat ada banyak bangunan-bangunan strata lah. Bangunan strata ni bangunan bertingkat, ya, yang macam agak lama. Dan ada yang dah tertinggal, ada yang tak fully occupied, ada yang terus terbengkalai tetapi tak dapat dibangunkan. Ini disebabkan antara lain kalau kita lihat undang-undang yang sedia ada di Malaysia, iaitu di bawah Seksyen 57 Akta Strata Titles Act 98, 3 Akta 31, Akta 318, untuk memastikan bahawa satu penjualan on block, ya, penjualan secara total satu bangunan bertingkat strata di Malaysia ini, dia memerlukan 100% persetujuan daripada hak milik strata tersebut. Dan ini dikatakan sebagai satu penghalang besar bagi pembangunan semula, bangunan-bangunan lama ini, sebab untuk mendapat 100% itu sangat-sangat susah. Saya rasa mungkin salah satu daripada ataupun satu dua kejayaan 100% nilai ambang setuju untuk menjual adalah kes seperti mana Pusat Bandar Datuk Keramat, Tunku Abdul Rahman Flat pada tahun 2015 dan Razak Mansion pada tahun 2016. Persetujuan. Dan itu mungkin pun kita boleh jelaskan kenapa susah. Just jumlah orang ni akan make it not practical. Jumlah orang ramai dan akan ada yang tak bersetuju. Ada unit yang mungkin tersangkut dari segi dibahagikan kepada ahli-ahli keluarga, pewaris-pewaris. So itu menyebabkan perkara itu menjadi satu masalah. Tetapi dalam kes yang saya sebutkan tadi, contohnya Razak Mansion ni salah satu flat ataupun bangunan yang dibina pada tahun 1960-an dan ini adalah antara bangunan apartmen pertama di Kuala Lumpur. Dan bila Razak Mansion ini telah pun mendapat persetujuan 100%, penduduk asal ataupun penghuni Razak Mansion menerima pampasan 1-to-1 replacement di unit dalam bangunan baru, dan mereka ini diberi unit yang lebih besar daripada unit asal mereka. Dan apartmen baru itu ada kemudahan-kemudahan yang baru seperti Dewan Serbaguna, surau dan sebagainya. Dan itu adalah contoh yang agak berjaya lah dari segi urban renewal, di mana mereka bagi persetujuan dapat one-to-one pampasan ataupun dapat replacement, one-to-one replacement dengan satu unit yang lebih besar daripada unit asal, dan telah berjaya dibangunkan satu pembangunan baru yang dikenali sebagai RC Residence. So ini adalah contoh how it's done. Dan juga di negara, so di bawah Akta Pembaharuan Bandar ni ataupun URA, dia ingin menurunkan nilai ambang persetujuan daripada 100%, sebab itu Razak Mansion tu contoh yang berjaya, tapi banyak lagi contoh yang tak berjaya.
sebab tak dapat nilai ambang persetujuan 100%. Jadi is this normal ke je di luar Malaysia? Yes. 100% So for instance in Singapore, untuk bangunan yang lebih daripada 10 tahun nilai ambang dia adalah 80%. Di Western Australia untuk bangunan yang kurang daripada 30 tahun adalah 90%, dan di New Zealand nilai ambang dia 75%. So memang dia dah tahu dah kalau dia nak buat urban renewal. Dia macam, saya tak tahu ni analogi yang adil, tapi kalau kita nak keluarkan syarikat tersenarai jadi privatise pun kita tak minta 100% agreement kan. So something like that lah. 90% nilai ambang untuk mandatory general offer sebagai contoh. Itulah supaya satu kumpulan kecil minoriti tidak boleh menghalang satu transaksi dilaksanakan. So apa yang dicadangkan sekarang ni adalah di Malaysia 80% untuk bangunan yang kurang daripada 30 tahun, 75% untuk bangunan yang lebih daripada 30 tahun, dan 51% untuk abandon bangunan ataupun bangunan yang terbengkalai. So bangunan yang terbengkalai, as long as dapat 51% daripada pembeli strata title, mereka boleh ni bangunan tu boleh dijual. Dan yang terakhir tu yang paling bagus kot, sebab kalau saya baca nota kat sini, Jabatan Perancangan Bandar dan Desa Plan Malaysia telah pun mengenal pasti 534 tapak dan bangunan bandar-bandar di Semenanjung saja yang berada dalam situasi usang. So saya barangkali itu lebih kurang yang terbengkalai ataupun yang tidak sangat dihuni lagi. Ya. So bantahan ya datang dalam boleh kata 4 argument lah, 4 bucket hujah besar lah. Pertamanya adalah dari segi nilai ambang tersebut lah, dan saya ada dengar beberapa pandangan dan juga perbahasan dalam Dewan Rakyat yang bangkitkan isu ni, yang kata dulu 100%, sekarang ni 75% untuk strata usia, bangunan usia sebegini rupa. Dan langkah ini memberi kelebihan kepada pemaju katanya, sebab dia boleh hanya kautim 75% saja ataupun 51% saja, dan dia boleh ambil alih projek tersebut. Yang ketiga adalah mengatakan bahawa akta sedia ada sudah pun mencukupi. Saya rasa ini hujah yang tak berapa tajam sangatlah, sebab kalau hujah akta sedia ada mencukupi, we would not have all these problems lah yang ada. Keempat adalah peningkatan kepadatan penduduk dan kualiti hidup. Yang ini mungkin satu perkara yang boleh diambil perhatian lah. Maknanya berapa banyak lagi kondo kita nak bina. Ada kebimbangan kalau ada pemaju yang mengambil alih bangunan tersebut, dia akan tambah plot ratio, dia akan minta supaya ada lebih banyak lagi flat ataupun apartmen yang boleh dijual. But that's DBKL and that's their job lah. That's DBKL function lah, untuk memastikan bahawa kalau benda ni berlaku, dia akan jaga community feel. So community feel kawasan itu tidak berubah lah. Dengan sebab ramai yang kata okay, saya happy dengan flat saya yang usang sebab saya dah ada saya dah ada jiran tetangga, saya dah ada community feel. Tiba-tiba kau buat satu flat yang macam Kowloon kat Hong Kong, macam pigeonhole tu, lepas tu saya langsung tak ada keselesaan dan sebagainya. So that's actually fungsi macam saya katalah PBT, contoh di BKL, untuk memastikan bahawa itu dapat dielakkan. Tetapi yang paling hujah yang paling membimbangkan sekarang ni adalah hujah yang berasaskan kaum lah, yang mengatakan bahawa pelaksanaan akta ini boleh menjejaskan pemilikan hartanah Melayu di kawasan bandar, di mana proses pembaharuan semula bandar berpotensi mengakibatkan pemindahan penduduk Melayu dari kawasan bandar sekaligus mengurangkan populasi dan pemilikan hartanah mereka di bawah kawasan tersebut. Okay. Sebelum kita debate this matter, Syaril, saya faham daripada mana kebimbangan ini datang. Mereka rasa bahawa ini adalah usaha untuk mengambil alih flat-flat kos rendah ataupun bangunan-bangunan pangsapuri kos rendah yang mungkin masih ada penghuni Melayu di kawasan bandar ni. Dan bila diambil alih, persepsi sama ada benar ataupun tidak, sama ada adil ke tidak, adalah bahawa property developer, pemaju hartanah adalah pemaju hartanah yang hanya memikirkan soal keuntungan dan akan jual pada harga yang mungkin susah untuk diperolehi untuk golongan yang miskin, sama ada Melayu, Cina ataupun India, tetapi purata yang berpendapatan rendah yang majoriti adalah golongan bumi putih. Ya, itu kekhawatiran bila mana nak buat pembaharuan di kawasan bandar. Ia juga kekhawatiran yang relevan dalam topik yang bukan hal ni, tapi saya rasa berkait sikit
dalam konteks yang lebih jauh iaitu pilihan raya tempatan, semuanya membawa kepada adakah ia akan memberi kesan kepada kedudukan Melayu Bumiputera di kawasan-kawasan bandar. Tapi saya rasa hujah yang kita gunakan dalam mematahkan hujah sebelum ini iaitu inilah fungsi di BKL ataupun PBT pun boleh terpakai di sini. Sebab saya fikir masalah pemaju-pemaju yang membangunkan perumahan dan kediaman yang tidak sesuai dengan lokaliti pada satu ketika dari segi pendapatan dan sebagainya, itu masalah yang memang wujud sekarang. Tanpa pembaharuan Urban Renewal Act ni pun wujud dah masalah itu. Jadi ubatnya bukan dengan menghalang perkara ini, sebab ini boleh unlock value yang baik untuk semua. Tapi ubatnya adalah bagaimana kita nak ada satu sistem di mana, contoh kalau kita fokus pada perumahan lah, saya dah lama berpandangan KJ, kita kena ada demand driven data untuk menentukan projek-projek apa yang boleh dan wajar diluluskan. Maknanya kalau kita nak bina satu pangsapuri ataupun kondominium di satu lokaliti, adakan data-data yang boleh menunjukkan adakah ia dia relevan dengan kadar pendapatan di kawasan itu. Jika tidak, maka ambang untuk meluluskan projek itu menjadi lebih tinggi, ataupun kita jangan luluskan projek itulah, supaya sesuai dengan komuniti tempatan itu dan tahap pendapatannya. Secara tak langsung akan mengurangkan risiko kebanjiran penduduk-penduduk yang mungkin keadaan income-nya lebih tinggi daripada lazim dan menolak tepi ataupun menolak keluar penduduk-penduduk yang sedia ada yang lazimnya pendapatan mungkin lebih sederhana dan Bumiputera. So that is the ubat. Kita boleh setuju dengan masalah dan kekhawatiran, tetapi jangan kita salah ambil ubat. Sebab saya rasa ini benda yang progresif yang boleh unlock value. Use dia ada ubat ataupun guna cara lain untuk memerangi ataupun mengelakkan apa yang kita risau itu. Ya, so dengan mengambil daripada apa yang saya sebutkan tadi, dia lebih kepada selepas kita beri satu perubahan, iaitu nilai ambang yang lebih rendah, memudahkan bangunan-bangunan yang lama, bangunan-bangunan yang usang, bangunan-bangunan yang sudah pun terbiar diambil alih. Maka di situ kita boleh letakkan syarat-syarat pembangunannya. Dan syarat-syarat pembangunannya sebagai contoh mestilah mengikuti kehendak ataupun outcome yang diinginkan oleh kerajaan ataupun PBT. So di BKL boleh maklumkan, if you want to take over this building, sebagai contoh, yang pertamanya pampasannya mestilah adil, one to one. Mesti memastikan bahawa community feel ataupun perasaan jiran tetangga itu masih lagi dikekalkan. Ketiga, kalau dibangunkan semula pun tidaklah dibangunkan dengan pangsapuri yang luxury, tetapi pangsapuri yang mungkin dari segi pasarannya adalah hampir sama ataupun lebih kurang sama dengan bangunan asal ataupun dengan purchasing power. Mungkin dia boleh tambah sikit lah sebab dia rejuvenation kan. Tetapi kalau sekiranya diganti dengan satu proses free market yang ditentukan oleh pemaju, that's when the horror story yang cuba dicanangkan oleh beberapa pihak itu akan jadi kebenaran lah. Dan ini bukan hanya akan melibatkan golongan Bumiputera, tetapi saya tahu bahawa ada banyak golongan bukan Bumiputera yang tidak berada, yang tidak kaya pun, yang duduk di flat-flat di tengah bandar Kuala Lumpur. Dan mereka juga akan terjejas. Mereka yang mungkin low middle income ataupun B40 juga, yang mewarisi flat-flat kecil di kawasan-kawasan di Kuala Lumpur. Kita boleh pergi mana-mana kawasan Kuala Lumpur, especially the Old Town Kuala Lumpur. Kita boleh tengok flat-flat macam ni. Inilah yang dimaksudkan. Ya, so kalau diberi kuasa begitu, tetapi diberi kuasa dengan niat untuk memberi keuntungan kepada pemaju, itu akan menyebabkan kekhawatiran itu berlaku menjadi realiti. Tetapi kalau ini datang dengan satu jaminan daripada kerajaan bahawa kerajaan akan mengikut perancangan-perancangan yang telah ditentukan supaya ia dapat memastikan bahawa we see not just urban renewal but people coming back to the cities. Sebab sekarang ni ramai sangat yang pindah ke kawasan suburb, kawasan luar bandar, yang memerlukan komuter, yang memerlukan kenderaan dan sebagainya. Apa yang kita melihat adalah lebih ramai lagi pulang ke bandar.
supaya mereka tak perlu bayar kos pengangkutan, beli kereta dan sebagainya, dan ini boleh melihat secara langsung satu pembaharuan dan satu rejuvenasi Kuala Lumpur dengan bukannya dengan warga asing, bukannya dengan orang luar, tetapi dengan orang yang rakyat tempatan yang kerja di Kuala Lumpur, yang duduk di Kuala Lumpur juga. Ya. Itu pendirian kita saya rasa dalam hal perundangan baru ini. Okay, good. Syaril ada nak bincang sikit tentang tarif? Ya, nak bincang sedikit sebenarnya isu yang kita akan buat banyak kali kot soal Donald Trump, sebab setiap minggu, setiap 2 minggu ada saja berita besar. Bukan seminggu, setiap 2-3 hari. Baru sebulan rupanya yang Donald Trump mengambil alih sebagai Presiden Amerika Syarikat secara rasmi. Dan tempoh lebih sebulan ni begitu banyak benda yang telah berlaku, seolah-olah tempoh yang dia jadi presiden tu sebenarnya lebih laju. Dan saya baca beberapa analisa yang mengatakan itu sebenarnya point dia, iaitu untuk flood the zone, untuk membuatkan kita non-stop bercakap tentang dia dan tentang Amerika Syarikat. Dan bukannya kita nak sangat, tapi sebab benda ni memang ada kesan kepada negara seperti kita. Dalam konteks yang terbaru ini, setelah dia umumkan hasrat sajalah untuk buat tarif terhadap steel, besi, sekarang ini yang lebih memberi kesan kepada kita ialah Trump telah mengumumkan kemungkinan mengenakan tarif sekitar 25% terhadap import termasuk chip semiconductor dan pharmaceutical. Kereta pun lah, tapi yang paling besar untuk kita chip semiconductor. Dan ini benda yang serius sebab Malaysia adalah pengeksport kepada Amerika Syarikat. Chip-chip itu ya mungkin datang daripada syarikat Amerika Syarikat sendiri, iaitu Intel dan sebagainya, contoh. Tapi daripada Malaysia kita eksport kepada US dan nilai eksport itu adalah 1.4% daripada KDNK Malaysia. Itu satu jumlah yang besar lah kalau dari segi perdagangan ni. Banyak benda yang kita dagang, minyak dan sebagainya. In the end, more than 1% of our GDP is just our semiconductor exports. Dan ada laporan daripada Bloomberg yang saya letak dalam grup KJ, saya yakin telah baca, yang kononnya ada berita bahawa kerajaan Malaysia khususnya PMX telah diberi nasihat oleh pegawai kerajaan sendiri untuk mengurangkan retorika berkaitan dengan genosida Israel terhadap Palestin, terhadap Gaza. Siapa yang nasihatkan PMX ni? Tidak disebut sebarang nama, tapi katanya pegawai kerajaan Malaysia ke Amerika? Pegawai kerajaan Malaysia. Yang ada ke yang berani yang cakap macam tu? Well, if you believe Bloomberg, I guess we shouldn't 100% believe Bloomberg. But the story is, ada pegawai dalam kerajaan yang kata you need to tone down ni sebab Amerika Syarikat dah mula tak selesa, dan bekas duta ke Malaysia, Datuk Seri Nazri, Duta Malaysia ke Amerika Syarikat telah pun beritahu, tak silap saya, secara umum bahawa dipanggil 5 kali. Beliau telah dipanggil 5 kali oleh State Department somebody, I guess. To complain lah waktu dia Washington DC kenapa PMX memberikan kenyataan tertentu. Dan it's not just about Israel. Kenapa PMX dilihat ada hubungan akrab dengan Rusia. But that was during Biden's time lah barangkali kan. Sekarang ini Trump dengan Rusia pun tidaklah nampaknya bermusuh sangat pun. Anyway, basically kalau nak percaya laporan Bloomberg ini ialah untuk mengatakan Malaysia kena lebih berjaga-jaga. Saya nak mungkin serah pada KJ dalam hal itu. Kita boleh bincang adakah bagaimana Malaysia dan PMX masih berpendirian bebas dan juga independen dan sebagai negara merdeka berdaulat, apa yang patut kita buat, tak patut kita buat. Tapi sebelum itu KJ, barangkali yang lebih mustahak untuk kita bincang, macam saya sebut tadi soal tarif semiconductor ni. Saya sebenarnya sedikit lega apabila mendengar Menteri Luar kita, Datuk Seri Mak Hassan mengiktiraf bahawa ini adalah satu masalah. Sebab kadang-kadang KJ, bila politician Malaysia ni respon kepada berita yang nampak macam boleh gabra sikit, their first reaction is don't worry. Trump tidak akan memberi kesan negatif. Ini tidak akan memberi kesan negatif. Saya faham mungkin untuk menenangkan keadaan, tapi saya juga gemar sekali-sekala kalau benda tu nampak sangat memang akan beri impact, jangan cover lah. Bagi tahu supaya ada kesediaan untuk buat tindakan-tindakan balas.
So bila Mak Hassan sebut this is going to be a problem, saya baca beliau nampak mengharapkan bahawa ASEAN sendiri akan berperanan. Katanya ada request untuk kita adakan sidang kemuncak khas ASEAN dan Amerika Syarikat. Tiap-tiap tahun pun ada, tak silap saya, tapi ini mungkin yang lebih khas untuk respon lebih laju. Jadi saya nampak okay, this is good, menunjukkan kepimpinan Malaysia dalam ASEAN dalam hal ini adalah hasrat. Saya tak tahulah boleh ke tidak, ada hasrat untuk take that leadership position, engage with DC dan barangkali untuk mengatakan this is not good untuk kedua-dua belah pihak. Sebab bukan hanya Malaysia pengeksport, Singapura pun pengeksport yang besar, Vietnam pun pengeksport dalam rantaian bekalan semiconductor ini. Jadi itu salah satu perkara yang mungkin saya nak mulakan untuk KJ respond. Tarif and also I guess how does PMX handle this? Ya, potensi tarif itu sesuatu yang benar dan sesuatu yang boleh menjejaskan ekonomi kita sebagai pengeksport utama chip ke Amerika Syarikat. Saya rasa Malaysia ada kedudukan yang sangat-sangat penting. Bukan hanya untuk pelaburan yang sedia ada, Syaril, sebab sekarang ni Malaysia sedang menarik pelaburan daripada syarikat seperti Nvidia, Amazon untuk tambah pelaburan mereka di Malaysia. Sama ada dalam kecerdasan buatan AI ataupun dalam pusat-pusat data center. So kalau diumumkan bahawa akan ada tarif ataupun sekatan terhadap ekspor daripada Malaysia ini, sudah pasti walaupun mereka yang buat pelaburan dalam AI dan data center ini tidak terjejas secara langsung dalam bekalan rantaian tersebut, tetapi reputationally Malaysia akan terjejas lah reputasi kita. Sebab dia akan kata kenapa saya nak melabur kat sini, sebab kerajaan Trump dah letakkan sekatan ataupun tarif terhadap negara tersebut. So ia akan ada satu kesan dan ini akan memberi satu impak yang besar kepada aspirasi kerajaan untuk menjadi the data center capital of Asia basically. So saya juga lega sebab kerajaan mengambil serius perkara ini dan tidak tepis saja kata benda ni tak penting, sebab dalam keadaan hari ini kita tahu the only certainty about Trump is his uncertainty. So bila kita akui bahawa satu kepastian tentang Trump adalah ketidakpastian beliau, maka we are at any time vulnerable. Dan bila berita keluar bahawa ada nasihat yang telah pun diberikan kepada Perdana Menteri untuk menurun volume sedikit berkenaan dengan pendirian Malaysia berkenaan dengan Palestin ini, barangkali kalau sahih berita itu, kalau sahih laporan itu mungkin datang daripada satu message yang telah pun dihantar daripada pihak Amerika Syarikat yang mengatakan bahawa, well, you know, if you want to be off the president's radar screen as far as tariffs are concerned, make sure you behave lah. So saya tak pasti sama ada benda ni dirancang ataupun tidak, tetapi kita selama ini di KS kita akui bahawa pendirian PMX secara keseluruhan berkenaan dengan isu Palestin ini adalah lantang dan ke depan dari segi dunia Islam dan pemimpin dunia Islam. Tapi saya melihat, Syaril, bahawa baru-baru ini sebagai contoh, bila Presiden Amerika Syarikat mencadangkan pengambilalihan Gaza oleh Amerika Syarikat, kenyataan rasmi yang keluar adalah Malaysia mengkaji dia. It was a bit softer than normal. Dan dalam kenyataan terbarunya, Perdana Menteri mengkritik rejim Israel atas kegagalan mematuhi terma-terma genjatan senjata ataupun ceasefire, tetapi tidak menyentuh tentang pentadbiran Trump yang all hell break loose and all that kind of stuff lah. So again, saya tak pasti sama ada sengaja ataupun tidak, tetapi dari segi bahasa, dari segi suhu, saya rasa sudah pun diturunkan sedikit oleh pihak PMX dan mungkin ini disebabkan maklumat yang diterima berkenaan dengan tindak balas yang boleh berlaku sekiranya ia tidak dibuat. Dan mungkin lebih mudah untuk perkara itu berlaku disebabkan setakat ini walaupun begitu banyak yang dilanggar terma-terma gencatan senjata itu oleh pihak Israel, tapi masih wujud gencatan senjata itu. So there's it makes it easier to sort of tone down the rhetoric
barangkali. But maybe satu lagi broader point KJ yang lebih luas berkenaan dengan perkara ini. Dalam satu sudut dia tidak mengejutkan, dan saya sudah lama mengatakan KJ bahawa walaupun dalam jangka pendek Asia Tenggara termasuk Malaysia mendapat keuntungan daripada ketegangan kuasa besar Amerika Syarikat dan China, khususnya tambahan FDI, Asia Tenggara mempunyai peningkatan FDI, share of FDI to the world's FDI yang sangat tinggi berbanding dengan tempat-tempat lain dalam dunia. Tapi keuntungan jangka pendek itu tak boleh menjadi satu kayu ukur jangka panjang. Sebab memang lambat laun disebabkan perkara ini adalah ketegangan dunia, dan perkara ini adalah penolakan sedikit demi sedikit globalisasi. Maka lambat laun kita akan kena, dan ini mungkin the first big hit lah yang mana Asia Tenggara dan Malaysia sendiri akan kena. Jadi persoalannya was always, bukan hanya sekarang tapi sebelum ni, persoalannya was always, adakah negara macam Malaysia boleh mengambil kesempatan atas keuntungan sementara 2, 3, 4 tahun ini untuk meletakkan landasan yang lebih kukuh supaya melonjak produktiviti, melonjak inovasi untuk jangka panjang. Masalah dalam politik kita, KJ, beberapa masalah ialah kita sangat fokus kepada headline FDI. Kita sangat fokus kepada meletakkan angka-angka tertentu tanpa dalam konteks yang sepenuhnya dibahaskan. Dan ini bukan salah kerajaan semata-mata, tapi ini juga kita punya budaya perdebatan dalam parlimen, budaya perdebatan daripada ahli-ahli parlimen pembangkang. Nobody's really tracking how much innovation yang Malaysia buat daripada benda yang sedang masuk data center ke, how much of that server capacity are we using. Nobody's really tracking berapa banyak startup baru yang muncul daripada pekerja-pekerja Malaysia yang kerja dalam syarikat antarabangsa. Nobody's really tracking dari segi National Semiconductor Strategy itu yang telah diumumkan. How much of that plan telah pun dilaksanakan, berapa banyak syarikat, berapa banyak teknologi baru yang lahir daripada rahim universiti tempatan. These are all on paper somewhere. Ada kot. But no, as in our political culture does not track it. It's not part of political culture. Jadi mungkin KJ lebih optimis bahawa dalam kerajaan, dalam agensi-agensi itu ada yang track, tapi it's not in the public domain. Bila it's not in the public domain, KJ, maka as politicians, sama ada kerajaan dan pembangkang, dia tidak sangat menjadi satu perkara perbualan yang menentukan sama ada sesuatu perkara itu berjaya atau tidak. So I think that's where I'm worried about. Sebab kalau kita hanya fokus kepada yang ini dah invest, buka kilang baru, ada pekerjaan baru, tetapi ini adalah keuntungan sementara sebab dia datang disebabkan ketegangan yang akhirnya akan kena kepada kita kalau kita tak bersedia untuk meletakkan ekonomi kita lebih resilient untuk jangka masa yang lebih panjang. Okay, kita harap Tengku Zafrul lah, dia kena buat video lah tentang benda tu. Sebab I'm sure he has memang ada benda ni. Saya rasa cara memang ada. Cuma dia belum buat video lagi. Right. Saya nak cadangkan sebab hari tu Kian Meng dia gaduh dengan Datuk Seri Nazri. Kita pun rasa bersalah lah. Dua-dua sahabat kita kan. Kian Meng sahabat kita, Chief Nazri pun sahabat kita. Right. So mungkin rentetan daripada apa yang kita telah bincang tadi, mungkin ada isyarat daripada Amerika yang tak berapa best tentang retorik PMX berkenaan dengan Palestin, usaha untuk kita mungkin tambah PR lah dengan Amerika Syarikat. Ini berkaitan dengan pengganti kepada Datuk Seri Nazir Aziz sebagai duta Amerika Syarikat. Kami bagi 5 nama, 4 nama. Tapi 5 nama tu semua macam tak best. Tak, bukan kata tak best. Best. Kalangan tu ada kawan-kawan hater juga. Tetapi mungkin mereka tak nak ataupun ada yang outright tolak, macam Zafrul dia tolak sebab dia nak bertanding pilihan raya. Tapi ada satu nama yang saya juga nak, sebab ikut kriteria Kian Meng, kriteria Kian Meng, dia kata orang ni mesti direct access dengan PM. So dia kata dia tak ada direct access dengan PM, so dia tak layak lah jadi duta. PM is not WhatsApp lah. Dia tak ada WhatsApp. So dia kata should have direct access, boleh communicate maklumat yang penting berkenaan dengan hubungan dua hala, dapat memberi sure tentang bagaimana yang terbaik untuk engage dengan Trump, dan juga boleh recommend strategic policy position dan be able to engage publicly. Saya rasa orang paling sesuai yang boleh dicalonkan sebagai duta besar Malaysia ke Amerika Syarikat adalah Datuk Seri
Syamsul Iskandar Muhammad Akin. Makan He's the Datuk. best. Yes. Dia bukan makan, dia bertanding makan Datuk, dia kalah 300. And I mean this. Because ramai yang tak tahu, tetapi Sam, Datuk Syamsul Iskandar dengan saya, kita sebahagian daripada satu kumpulan. Oh ya, saya nampak berjalan sekali. Yes, kita sentiasa keluar negara setiap tahun. ASEAN, pemimpin-pemimpin ASEAN dia dan macam juga secret society. Secret society Jepun. Dia Illuminati. Yes, 100%. Davos Group, WF semua. Dan saya tengok dia beraksi, dia pentas antarabangsa. Not bad. Dia macam sebab dia ada image street fighter politik Malaysia. Dia political operator tau. Dia macam dia senang jadi kawan dengan semua orang. Dan dia kata okay, I'll make sure I'll tell my prime minister blah blah blah. I'm very impressed by Datuk Syamsul on the international stage. But do you think it's a downgrade? Supal kanan Perdana Menteri ataupun Duta Besar Amerika? Which one is more important in life? Dia bergantung kepada at what point in life he's at lah. Right. You know, kalau dia nampak bahawa sebab akan berlaku pemilihan PKR baru ni, yang akan datang sekarang ni beberapa bulan lagi nanti. Kalau dia rasa bahawa dia nak take a break from that, then I think he would be a good ambassador for Anwar. He has Anwar's trust, dan saya melihat dia berinteraksi di pentas international. He's quite effective. This is a serious point. Okay, yeah. That's dan saya rasa mungkin akan ada blowback daripada career diplomats. You know, my father was a career diplomat. Kenapa perlu bagi ke politician? Tapi untuk certain posting especially at certain times, you need a political message carrier. Yang lebih daripada duta biasa. You know, this is the Prime Minister's right hand man. I think zaman Datuk Seri Najib arwah Tan Sri JJ was that kind of character lah. Okay, maybe just the last one, Jarul. Sebelum kita mungkin sepintas lalu ada dia sebut tentang pemilihan PKR, tapi ada dua parti yang sedang melalui dan telah melalui pemilihan mereka. Pemilihan PBB, Parti Bumiputera Bersatu. Ni GPS basically the main party in Sarawak, bawah payung GPS. Jawatan yang dibertua PBB, jawatan paling tinggi, kekal disandang oleh Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari, iaitu Premier Sarawak sendiri. Jadi tak ada pertandingan jawatan tersebut. Telah mendapat sokongan daripada semua 82 cawangan PBB. 3 jawatan utama. So nak cerita pada orang yang mungkin tak familiar, PBB ni dia gabungan dengan KJ, Parti Bumiputera satu ketika dahulu dan Parti Pesaka. Parti Bumiputera, nama sini Bumiputera, Melanau, Melayu dan sebagainya. Parti Pesaka, Iban dan kaum-kaum lain lah. Dan dia gabungkan, tapi ada jawatan-jawatan tertentu yang reserve based on sayap kan. So Bumiputera akan dapat kota dia sendiri, Pesaka akan dapat kota dia sendiri, tapi yang mengundi semua. So kebanyakannya maintain, kecuali ada sedikit kejutan, iaitu Datuk Sri Abdul Karim Rahman bagi jawatan naib yang dipertua sayap Bumiputera. Untuk parti PBB ni, Datuk Karim ni antara yang agak famous, yang agak kuat lah dalam vocal Sarawak, yang agak vokal juga. Tak silap saya tahun 2023 tempoh hari dia pun ada gaduh mulut dengan Datuk Alex isu Palestin. Sebab ada cadangan lah untuk mengambil pelarian Palestin dan sebagainya. Alex macam tak setuju, Karim balon openly. Agak agresif dan memang terkenal dengan style begitu. But he's a strong political operator, my understanding KJ, tapi dia kalah di sini dan diganti antara lain oleh yang dapat undian tertinggi, Datuk Ibrahim Baki, menjadi naib presiden ataupun naib yang dipertua yang paling senior. Dan ni kali pertama dia bertanding terus menjadi top. So saya daripada jauh yang saya boleh baca sikit lebih kurang KJ, mungkin KJ pun tahu lebih arif dari saya, Datuk Ibrahim ni dia agak rapat dengan Premier. Jadi orang Premier mendapat kedudukan paling tinggi. So this is basically Premier sort of consolidating his position in that party. Tapi saya ada juga satu pandangan yang bila saya kaji dulu, Datuk Arwah Long Tok Nan pun tak menang dalam pemilihan PBB. Jadi mungkin pemilihan PBB ni dia tak macam pemilihan UMNO. Kalau pemilihan UMNO you kalah means you're finished. Tapi mungkin dalam Sarawak ni dia punya budaya sedikit berbeza.
dan kalau Datuk Karim kalah dalam hal ini pun tak semestinya kerjaya dia tamat. Dia masih boleh ada comeback, masih ada cara untuk ni. Saya nampak kesenian politik Sarawak dan PBB ni mungkin kita kurang arif, tapi nampak lain sikit lah daripada yang kat sebenarnya. Premier pun kata Datuk Karim pun akan kekal dalam kabinet negeri lah. So ada juga pemilihan DAP yang akan berlangsung pada bulan Mac ini. Nampak ada peralihan generasi, beberapa veteran seperti bekas Menteri Kula, Tan Kok Wai, Fong Kui Lin, ni semua ahli-ahli parlimen yang sama dengan saya dulu dalam ahli parlimen yang telah umumkan bahawa mereka tidak bertanding dalam pemilihan jawatan kuasa eksekutif pusat, dan mungkin tumpuan akan diberi kepada satu proxy war lah, proxy fight antara apa yang dikenali sebagai gandingan Anthony Loke dengan Ngah Komeng, the new generation, iaitu Setiausaha Agong DAP Anthony Loke dan juga DAP Parliamentary Leader Ngah Komeng, berbanding dengan mereka yang rapat dengan keluarga Tan Sri Lim Kit Siang lah, Guan Eng dan juga adik dia Lim Hui Ying. Saya tak pasti Syaril ada tengok video ke tidak bahawa ni Steven Sim yang satu ketika dahulu dikenali sebagai blue-eyed boy kepada Lim Guan Eng, yang dikatakan sekarang ni sudah pun mencorakkan identitinya sendiri, pergi ke dinner kat Penang, sebuah salah satu majlis makan malam. Politik Cina ni memang banyak berkisar dinner. Dan ada penyokong ataupun ada seorang pembantu Lim Guan Eng yang telah pun menjerit kepada beliau pengkhianat atau traitor, something like that lah. So kita keluarga mak saya dia Hokkien, so saya dapat sedikit check. Betul lah dia kata traitor. So ini sekali lagi macam PBB jugalah, kita daripada luar kita tak tahu sangat sebab banyak wayang kulit, dan saya sebut wayang kulit tu not as a negative, tetapi wayang kulit disebabkan kita tak faham sangat about this. Mungkin kita boleh jemput Wang Kian Meng untuk menjelaskan tentang apa yang sedang berlaku di sana. Cuma satulah sebelum kita pergi ke topik yang terakhir, yang peralihan generasi ni, bila saya dengar Kula, Tan Kok Wai, Fong Kui Lin semua kata mereka tak akan bertanding jawatan CEC. Adakah Syaril nampak bahawa kecenderungan orang lama di DAP untuk memberi laluan itu lebih daripada parti-parti lain lah yang tak perlu disebut secara spesifik? Saya rasa dalam satu kapan kecuali Lim Guan Eng, sebab nampak beliau masih lagi, malah semua ketegangan ini berkisar sama ada boleh move on daripada Lim Guan Eng atau tidak. Nampak macam dia jelas masih lagi mahu bertanding CEC, dan persoalannya adakah kalau dia menang CEC tu, adakah dia tetap menjadi pengurusi DAP, chairman DAP, walaupun dia tak sama level dengan Setiausaha Agong tapi masih lagi jawatan besar. But yes, I think overall yes. Saya juga nak mencadangkan bahawa just on the point of Guan Eng, I just check, dia 64 tahun. So in Malaysian politics very young So I'm just trying to Kula semua ni what their ages? Somebody Google Kula's age. Kok Wai and Fong Kui Lin older, yeah. But the point about Guan Eng is this: Kula, Tan Kok Wai, Fong Kui Lin ni, dia orang tak pernah, Kula pernah jadi menteri lah, tetapi he was never at the top leadership level lah. Guan Eng ni dia top leadership level. Masa dia jadi menteri 22 bulan saja. So dia macam merasa tak puas lah. I'm trying to, saya cuba meletakkan diri saya di tempat beliau. You know, dia tak dapat sepenuhnya his time in the sun. But you know siapa contoh terbaik who didn't care about the time in the sun? His father. Tan Sri Lim Kit Siang arguably adalah orang yang membawa DAP kepada satu tahap yang but he was parliamentary opposition leader for the longest time in the history of Malaysian Parliament. Dia tak, bila Pakatan menang pada 2018, dia tak minta untuk jawatan. He was happy his son was there. Sure, but what I mean is, I think he gave way to the son. And so Guan Eng boleh juga say I give way to my sister, I give way to, but why is he himself still 22 bulan? Dia rasa macam, but the father had nothing. Tan Sri Lim Kit Siang, tapi dia bapak dia dah lama jadi ketua pemangkang dan happy untuk melihat anak dia ambil alih. I think that was a sacrifice. Tapi Guan Eng sendiri rasa, dan pada waktu itu Kit Siang saya rasa dah hampir 80 tahun pada tahun 2018, sebab dia baru menyambut ulang tahun ke-84.
Tetapi Guan Eng still feels that he's in the prime, and he felt that he was denied that leadership role. Dia tahulah dia tak boleh kekal sebagai Susah Agung. Dalam DAP ni, sistem dia Susah Agung adalah nombor 1 berbanding dengan pengurusi. Tetapi saya berpendapat bahawa I think he thinks that there are years left in him as a leader. But how would it work je, just to play it out lah kan? Nampak kalau dia masih nak kekal sebab dia dah jadi di kemuncak parti sebelum ni, maknanya dia nak come back untuk menjadi ahli kabinet? Maybe. That's the possible. That's the price? I don't know, but I think but what's the relevance duduk kat CEC saja kan? Takkan begitu. Melainkan dia berpuas hati untuk menjadi istilah Perancis kot, éminence grise, seorang power behind the scene. Tetapi I think it's more than that. Sebab saya check 64 tahun, and definitely dia rasa bahawa dia masih ada ruang untuk menyumbang kepada kerajaan yang sedia ada. Tetapi saya juga nampak bahawa ada satu langkah yang sangat-sangat tersusun daripada generasi baru di AP untuk memastikan bahawa mereka boleh move on lah daripada Guan Eng dan juga pada apa yang dikenali sebagai keluarga, ataupun to use a pejorative that they are not happy with dynasty, the Lim dynasty. Can I just finish the answer pada soalan asal KJ? Saya juga nak tanya KJ setuju atau tidak. MCA pun dia punya peralihan generasi lebih laju. Mungkin orang tak bagi fokus sebab dia bukan lagi parti yang kuat seperti mana DAP ataupun seperti mana MCA dahulu. Tapi saya ingat waktu KJ jadi ketua pemuda MCA pada ketika itu dah habis jadi presiden. So perjalanan memang lebih cepat lah dalam MCA. Saya tak tahu itu kebetulan kedua-dua parti yang dominan Cina tu lebih cepat ataupun just dua parti tersebut lah. I mean kalau nak dibandingkan zaman saya ketua pemuda, penggal pertama, ketua pemuda MCA Wee Ka Siong dah jadi presiden MCA. Ketua pemuda PBB Fadilah jadi timbalan Perdana Menteri. Saya jadi broadcaster. Anyway, last one, Syed Saddiq jadi model. KJ menjadi model, Syarif menjadi model. So, tapi kita tak ada orang sebelah kita tu lah yang kalau ada pun dia tak menjadi bualan lah. Itu je lah beza dia. Banyak beza tapi itu salah satu beza dia. Ya, Syed Saddiq suka bela orang yang mungkin perlu belaan. That's crazy man. Do you think pendengar dan penonton KS of course they know. Mana dia orang tahu? Dia orang semua bukan pop culture punya lah. Okay. Let's see the comment section. Okay. But the serious thing is kenapa Syed Saddiq perlu dibela pada hari ini adalah dia sebut dalam perbahasan di Dewan Rakyat bahawa dia terpaksa menjadi model baju Melayu untuk menyumbang duit untuk Parlimen MUA. I think you saw the thing kan. Soalan di sini Syaril adalah kita dah bincang benda ni banyak kali tentang peruntukan Parlimen, dan kerajaan selama ini sama ada respon kepada pembangkang ataupun respon kepada isu yang dibangkitkan di KS berkenaan dengan peruntukan ahli parlimen ni, sentiasa bagi jawapan yang sama, iaitu kalau nak peruntukan parlimen dan kalau awak adalah ahli parlimen daripada pembangkang sama ada Perikatan Nasional ataupun bebas seperti MUA Syed Saddiq, maka berundinglah dengan TPM. Dalam hal ini bukan Datuk Zahid tetapi Datuk Seri Fadilah Yusof TPM, berkenaan dengan peruntukan. Mungkin ada syarat-syarat tertentu yang nak diletakkan oleh kerajaan dan sebagainya. Itu pun kita tak setuju. Dulu Syaril dengan saya ingat kita bincang tak payah ada syarat bagi automatik. Tapi tak apalah. Saddiq ni dia bukan macam kita. Dia kata tak apalah kalau nak disyaratkan pun saya nak bincang. So dia dedahkan bahawa dia dah jumpa Fadilah sebanyak 5 kali. 5 kali dia dah jumpa dengan Fadilah. Kita tak pasti apa yang berlaku waktu perjumpaan beliau dengan TPM Datuk Seri Fadilah selama 5 kali, tapi sudah pasti Datuk Seri Fadilah dah bagi syarat-syarat dan juga apa yang perlu Saddiq buat, dan barangkali Saddiq pun dah setuju ataupun dah tahu tentang benda ni, tetapi masih lagi tak dapat. So any thoughts, Syaril? Ya, sama macam kita cakap banyak kali lagi je. Memang patut dia dapat sebab dia yang berhormat yang menang.
dan patut untuk membela nasib rakyat dan pengundi di MUA, dia patut diberi layanan yang adil. Itu saja. Saya tak payah rumitkan perkara ni. So kalau tahun lepas dia dah lari daripada MUA ke Kuala Lumpur, pada awal tahun ini dia dah jadi model. Mungkin kalau pada akhir tahun ni ada berita baik, ada kompang, ada nasi lemak, ada nasi minyak, ada bunga manggar. Jangan lupa panggil, jemput lah kan. Dan para jemputan boleh memberi sumbangan kepada tabung ahli parlimen MUA untuk membangunkan kawasan. Dia memang kreatif. Member kita ni memang kreatif. Okay. Okay. Right. Thank you.